bertemu kembali dalam rancangan PRU Trivia, rancangan yang mengajak anda berkongsi pengetahuan anda tentang proses pilihan raya di Malaysia dan juga politik tempatan. Nama saya Syed Fardino Omar dan saya host anda dalam rancangan ini yang menawarkan pelbagai hadiah menarik kepada mereka yang berani menjawab satu dua soalan yang cukup mudah daripada saya mengenai dua perkara yang saya sebut tadi, iaitu politik tempatan dan juga proses pilihan raya di Malaysia. Dan seperti yang anda tahu, PRU Trivia merupakan rancangan yang menjelajah ke seluruh negara. Jadi, jika anda dapat lihat di belakang saya, ialah bangunan Sultan Ibrahim, artinya saya berada di Johor Bahru. Dan jika anda ingat juga, di Melaka tiada siapa yang pulang membawa hadiah yang kami tawarkan. Jadi di Johor Bahru kami menawarkan dua hadiah kepada mereka yang berani berkongsi pengetahuan mereka. Jadi teruskan bersama kami dalam PRU Trivia. Okey, saya kini berada di tengah bandar Johor Bahru di persiaran Meldrum dan saya ingin mencari mereka yang berani tampil berkongsi pengetahuan mereka tentang proses pilihan raya dan juga politik tempatan. Dan dengan Chevrolet Captiva yang cukup terang benderang dan menarik perhatian, saya pasti orang Johor Bahru akan mahu tampil berkongsi pengetahuan mereka apabila melihat logo Astro Awani di Chevrolet Captiva saya. Jadi jom kita jumpa orang JB. Dek. Ha? Assalamualaikum. Salam. Okey, jangan takut. Saya tahu memang ada kamera semua. Okey, apa khabar? Baik. Okey, pertama sekali relax dulu. Okey. Dia selalu memang orang macam tu. Bila nampak kamera, dia akan jadi macam... Ni apa ni? Ini ialah satu rancangan. Rancangan ni dikenali sebagai PRU Trivia. Okey. Di Astro Awani. Ni badge yang di baju saya ni. Okey, nama saya Syed Fardino Omar dan saya pengacara untuk rancangan ni. Okey. Ni sebenarnya game show tadi. Dia quiz. Okey. Pertama sekali saya nak bagi kat adik ni. Okey. Adik sila buka dan tengok apa di dalam dia. Okey. Tunjukkan kepada kamera apa yang ada kat dalam ni. Buka, buka baca. Buka? Ah, buka baca. Nervous. Asia. Ah, okey. Okay. Asia. Okey. Adik cuba baca yang first line tu yang dekat sini. Ni apa dia tulis situ tu? We are excited to announce that you have won one single return ticket complimentary flight voucher on economy class for a trip from Kuala Lumpur to Chengdu. To Chengdu, China. Adik pernah pergi Chengdu? Tak. Jadi okey. Ini ialah hadiah yang kami tawarkan. Okey, adik boleh pegang hadiah ni. Pegang? Boleh pegang. Okay. Dan adik boleh simpan kalau adik boleh jawab tiga soalan yang senang sangat-sangat tentang pilihan raya. Oh, really? Okey. So, are you game? Okey, I'll take chance. Okay. Soalan dia senang. Game dia macam ni. Senang je. Saya akan tanya tiga soalan. Okey. Jawab tiga soalan betul, dapat hadiah tu. Seriously? Okey, kita mulakan dengan soalan. Sekejap, dia berapa soalan? Tanya. Kita ada tiga soalan je. Tapi kita belum berkenalan lagi. Nama adik apa ni, adik? Nama saya Kalisa. Kalisa. Ya. Dari? Dari Kajang. Dari Kajang. Jadi di JB ni buat apa ni? Belajar. Belajar. Jadi tengah hari buta ni buat apa ni? Tengah jalan-jalan kat tengah JB ni? Actually nak jumpa kawan. Tapi macam... Okey, tak apa. Kawan boleh tunggu. Kejap lagi boleh cerita kat dia. Dah menang adik. Okey. Kita teruskan dengan soalan kita. Okey. Soalan pertama saya cukup senang. Okey. Proses pertama... dalam pilihan raya kita ialah pembubaran parlimen. Okey. Lepas tu adalah beberapa proses seperti penamaan calon semua tu. Jadi akhir sekali ialah hari kita keluar mengundilah. Okey. Berapa lama selepas pembubaran parlimen kita keluar mengundi? Saya bagi clue dia bukan sebulan, dia lebih daripada itu. Soalan pertama kita bagilah senang sikit kan. Dah bagi clue lagi. Dia lebih daripada sebulan, dia kurang dari 3 bulan. Try je. 2 bulan kot. 2 bulan tu berapa hari? 60. 60 hari. 60 days. Sure, confirm. Confirm kot. Sebab dia lebih dari satu bulan, kurang dari 3 bulan kan. So, kami tengah-tengah. Tengah-tengah 60 hari ya. Okey, tahniah. Itu ialah soalan pertama yang dapat betul. Okey, itu dah satu langkah lagi dekat dah tu. Okey. Alhamdulillah. Alright. Dah on the roll Dah ready untuk soalan seterusnya. Okey. Soalan seterusnya. Pada tahun berapakah pilihan raya umum pertama selepas mencapai kemerdekaan diadakan? Selepas kemerdekaan. Yang pertama sekali. Pilihan raya umum... Jangan lupa dia kalau tak boleh jawab, tak apa. Ada lagi satu nyawa. Tak ada clue ke? Tak ada, tak boleh. Dah bagi clue dah yang first punya. 1969. Kot. Okay, jawapan final answer? Yang terakhir? Itu jawapan mutamat?
Oi, adik ni memang 1957 kita merdeka, dia bagi 12 tahun selepas tu. Tak, adik salah. Salah. Jawapan dia ialah 1959. 59. 2 tahun saja. Okey, tak apa, tak apa. Itu baru satu nyawa. Ada lagi satu nyawa. Okey. Okey. Kita teruskan je. Okey. Okey. Perdana Menteri sekarang ni ialah Datuk Seri Najib bin Razak. Okay. Beliau merupakan Perdana Menteri ke-6. Okey. Siapakah Perdana Menteri kita yang ketiga? Bukan ramai. Umur berapa ni? Razak, 25. 25. So maknanya baru ala-ala barulah habis sekolah kan? Baru pun. Okey, ni mesti ingat ni. Yang ketiga siapa? Tuan kejap. Tuan Rahman, Tuan Razak, Tun Hussein On. Pasti Tun Hussein On. Lepas tu Tun Mahathir. Ayalah. Betul lah. Betul. Ni kalau salah ni ramai orang marah ni. Betul lah. Betul-betul kot. Betul kot. Tahniah, jawapan yang kedua yang betul itu lagi satu langkah dekat. Okey. Okey, ni maknanya ni itu dia boleh letak dalam buku tu dah sebab dah almost confirm, almost confirm dapat dah letak dalam buku. Okey, tinggal satu saja lagi. Okey. Soalan? Okey, saya dah tanya dua soalan yang berdasarkan apa ni tulisan ataupun fakta. Saya nak tanya satu soalan visual pula sekarang ni. Okey. Okay. Saya akan menunjukkan kepada Kalisa gambar ini. Okey. Anda harapnya pasti anda semua kenal ya, sebab kalau tak kenal macam mana tu. Okey. Okey, ini gambar yang saya nak tunjukkan kepada Kalisa. Okey. Kalisa kenal? Kenal ya? Kenal ya? Okey. Saya tak nak tahu nama dia. Okey. Saya nak tahu apakah jawatan yang disandang oleh beliau sekarang ini. Timbalan Perdana Menteri. Timbalan Perdana Menteri. Hmm. Bukan Tun Abdullah Ahmad Badawi ke Timbalan Perdana Menteri? Tak. Yang ni tak. Confident. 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 Okey, Kalisa. Ni. Okay. Sebab tadi dah kalah satu kan? Uh-huh. Okey, yang ni saya minta maaf. Saya minta maaf. Saya tak boleh ambil balik sebab saya kena bagi kat Kalisa. Tahniah. Kalisa merupakan pemenang pertama di Johor Bahru dan Kalisa bakal pergi ke Chengdu. Tengok tengah jalan, tengah hari, tiba-tiba dapat dia. Tu lah, hari ni what a lucky day kan? Oh, lucky day lah ni. Okey, tahniah sekali lagi Kalisa. Okey. Okey, jadi jangan lupa 25 dah boleh mengundi dah kan? InsyaAllah boleh mengundi lah kan? Dah daftar dah pun. Dah daftar dah? Okey, bagus. Example yang cukup bagus. Okey, okay. Kalisa. Sekali lagi, terima kasih. InsyaAllah kita jumpa lagi. Apa-apa nanti kita akan berhubung selepas ini mengenai hadiah yang dimenangi ni. Okey. Okey? Okey, cool. Okey, Kalisa. Okay. Jumpa lagi. Terima kasih. Assalamualaikum. Okey, itu saja. Dengan begitu pantas, begitu mudah sekali, Kalisa telah pun berjaya membawa pulang tiket penerbangan ke Chengdu, ke China. Jadi itu baru satu hadiah. Kan saya kata ada dua di Johor Bahru. Jadi kita teruskan pencarian kita. Saya nak redah lagi lah macam tadi. Bila redah tu rasa macam lagi seronok. Jadi kita cari lagi sebelah sana. Jom. Okey, nyata orang muda kat Johor ni memang cukup best sekali. Ya. Tadi set dengan Kalisa di sana tadi cukup menarik. Jadi saya terpanggil nak cakap dengan lagi ramai lagi orang muda. Dan saya nampak di sebelah sana tu ada lagi seorang. So apa yang saya nak buat? Saya nak pergi redah je. Jom. Hello. Hai. Okey, saya nak bagi dua benda. Oh, okey. Sorry. Okey, ni. Gambar. Dan ini. Nama apa ni? Nama Atta. Atta. Sorry kacau, yang tengah buat apa tu Atta? Tengah tengok gambar tadi. Tengok gambar? Oh, sorry. Okay. Sorry ganggu. Saya Syed Ferdino dari Astro Awani. Okay. Okay, rancangan ni namanya PRU Trivia. Okay. Jangan letak tepi je, nanti orang curi. Okay, rancangan ni namanya PRU Trivia. Mm-hmm. Dia senang, dia game show sebenarnya. Saya pergi pusing satu Malaysia, saya tanya orang tentang pilihan raya. Lepas tu, dia akan dapat hadiah. Senang je. Okay, apa hadiah dia? Okay. Bagi saya pegang ni. Boleh buka ni? Boleh buka. Sila buka. Seronok ni, ha, buka ni. Nak kata keluar. Okay. Apa dia tu? AirAsia tiket. Tiket ke mana tu? One single return ticket to Osaka. Osaka, Jepun. AirAsia X ni? So, mana AirAsia X maknanya dia jauh? Okay, tak apa. Kita letak ni di depan ni. Okay, Atap. Soalan pertama saya. Dalam pilihan raya umum ke-12, Barisan Nasional berjaya meraih kemenangan di kerusi Parlimen Kepala Batas dengan majoriti melebihi 11,000 undi. Okey, Kepala Batas ya? Kepala Batas. Tahu ya? Kepala Batas kat mana? Tahu. Ya? Dekat utara. Okey. Soalan saya, apakah nama calon yang bertanding di situ bagi pihak Barisan Nasional? Pak senang. Ini paling senang ni. Ha? Tun Abdullah Ahmad Badawi. Tun Abdullah Ahmad Badawi. Ya, Pak Lah yang sebut Pak tadi. Pak Lah dia. Oh, ini sebab Kepala Batas tahulah. Confirm lah ni. Confident. Confirm. Okey.
Okay, sebab dia dah confident, jadi okay, kita boleh lipat ni. Okay, okay. Kita lepat. Yalah, kalau lipat nanti senang nak masuk dalam beg ke apa kan? Berapakah kerusi parlimen yang dipertandingkan dalam PRU12? Tak ingatlah. Di seluruh negara, termasuk Sabah Sarawak, kerusi parlimen. Kerusi parlimen 50 lebih. Ya ke? 50 lebih. Tak ingat lah. Tak ingat ke tak tahu ni? Tak tahu and cuba educated guess je. Okey, okay, tak apa-apa. Okey, ini tak apa. Ini baru satu apa ni jawapan yang salah. Maknanya okay. One life down. Jawapan sebenarnya adalah 222. Bukan okay. 50 lebih, dek. Okay. Jauh. Dari, lebih banyak dari itu. Okey? Okey, tak apa-apa. Kita teruskan saja. Okey. Atas sekarang umur berapa? 24. Maknanya bila last kali pilihan raya 2008. Atas masa tu baru umur 20 tahun lah. Belum boleh mengundi. So maknanya tak ingat lah proses senario mengundi tu. Ingat tak pada hari tu? Actually ingat sebab tengok news. Ingat sebab tengok news lah. Okay, soalan seterusnya berkaitan dengan hari tersebut. Okay. Tarikh pilihan raya umum ke-12 diadakan ialah pada 8 Mac 2008. Pada hari apakah 8 Mac 2008 itu? Harinya. Boleh sebenarnya tengok. Sebenarnya soalan ni tak boleh tengok kalender. Okay. Sebab dia mesti weekend kan. Sebenarnya dia logik. Logik. So dia Sabtu. Sabtu. Bukan Ahad. Bukan Ahad, Sabtu. Ingat lagi time tu. Ingat lagi hari Sabtu ya. Okey, hari Sabtu. Confident. Confident. Okey. Kita lipat lagi satu. Lagi betul senang. Kan? Action. Betul kan? Betul kan? Okey, tak apa, tak apa, tak apa. Ini gambar yang bakal saya tunjukkan. Okey. Ini satu bangunan di Kuala Lumpur. Okey, Atta. Ini gambarnya. Okey, Atta kenal bangunan apa ni? Bangunan Wisma MCA. Wisma MCA. Yes. Memanglah dah tulis besar kat situ. Wisma MCA. Tahu kat mana ni? Dia tahu. Alamak, dia tahu kita punya soalan apa. Okey, Atta. Apa... Di manakah bangunan ini terletak di Kuala Lumpur? Selalu lalu tapi dekat area KLCC. Dekat area KLCC? Ha. Alamak, dia kena bagi nama jalan. Rasa macam kena ambil balik je ni. Sekejap. Nama jalan. Kalau KLCC, Ampang lah. Jalan Ampang. Confirm? Confirm. Maknanya dia boleh masuk dalam poket. Boleh masuk poket. Atta, tahniah. Thank you. Okay, anda merupakan pemenang PRU Trivia di JB dan anda membawa pulang hadiah AirAsia X tiket ke Osaka. Pernah pergi Jepun? Tak. Tak pernah pergi? So dia punya control tu dia macam... Teruskan dengan sarapan pagi anda. Ini souvenir. Lain kali boleh tunjuk. Ni orang tanya saya kat mana ni, saya tahu. Okey? Okey, tanya. Kita jumpa lagi. Okey? Betul tak saya kata orang muda di Johor Bahru memang cukup arif, cukup berani dan cukup pandailah menjawab soalan-soalan saya, okey? Itu saja daripada saya. Kita jumpa lagi dalam episod PRU Trivia yang lain. Selepas ini kami sekarang berada di selatan, kami akan naik kembali pula tetapi di pantai timur pula selepas ini. Jadi kami akan meneruskan perjalanan menaiki Chevrolet Captiva kami. Kita jumpa lagi dalam PRU Trivia yang seterusnya. Bye bye.